Taktik terkini penjenayah untuk menyamun. Bahan yang diperlukan hanya botol kecil minyak senyonyong untuk memukau mangsa. Sesudah dipukau, mangsa disamun. Dalam sebalik kegiatan itu, empat lelaki Indonesia. Mereka meraih pendapatan hampir RM10,000 dalam tempoh dua minggu. Namun kegiatan itu tidak tahan lama apabila kesemua mereka yang digelar geng kerinci ditahan polis. Dia masuk rumah, dia ompel dulu, pintu belakang apa? Masuk dia akan pintu bilik. Untuk pecah pintu bilik. Ya. Tak ada. Dia jalan kaki tu 10 km tu daripada tempat kejadian tu. Buat barang-barang ni. Dia jalan kaki, lepas tu dia buang dia punya ni. Barang dengan ni dalam semak. So kita manage bila kita tangkap tu. Kita bawa dia balik ikut jalan yang dia lalu tu. Yang jumpa balik barang-barang ni macam barang ni. Jalan kaki 10 km? Ya. Kesemua suspek ditahan di sebuah rumah kongsi.